say it's about 100,000. Nak ambil tiap kan? Kau tak ada kau yang kau ni jenis selain kau. Hmm? Boleh main lah? Kat sana. Main dia lupa tu. Ha? Main dia lupa tu. Kalau aku pun nak kong ke dah. Dia cengal dah, dia cengal main dia nak kong. Cái khá gần cuối lòng đấy là cái non cấu này. Còn viên đâu mến lâu rồi.